Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada moderator, pembentang dan peserta PISES 2021 uh, dari Malaysia, Brunei dan Indonesia serta negara-negara lain yang terlibat. Alhamdulillah, pada hari ini saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Peranan, Strategi dan Cabaran Penyeliaan Pengajaran Era Pandemik COVID-19 Sorotan kajian secara sistematik. Saya Yusri bin Osman, pelajar PhD Kepimpinan Pendidikan daripada Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan USM Pulau Pinang. Abstrak kajian. Penyeliaan pengajaran adalah usaha untuk membangunkan guru-guru supaya mereka mahir dan juga boleh menjalankan proses pengajaran dan pembelajaran dengan berkesan, iaitu secara optimum. Menggunakan kaedah sebelum ini adalah secara bersemuka dan sekarang apabila uh, berlakunya pandemik COVID-19, maka proses penyelidikan tersebut perlu ditukar kepada kaedah berbentuk maya. Pelbagai masalah wujud apabila proses pertukaran medium ini, Iaitu lebih kepada menggunakan medium teknologi dalam proses penyeliaan dan pengajaran Begitu juga terkesan uh, kepada ibu bapa, guru dan juga pelajar uh, Kita teruskan dengan apakah penyeliaan pengajaran Jadi di sini dalam slide yang saya sediakan Terdapat beberapa uh, maklumat yang diberikan oleh sekolah-sekolah yang terkenal Berkaitan dengan penyeliaan pengajaran dan saya dapat simpulkan bahawa penyeliaan pengajaran adalah salah satu usaha untuk meningkatkan profesionalisme guru, meningkatkan kapasiti uh, untuk meningkatkan pencapaian murid. Okey baik di sini kalau kita lihat uh, pendapat oleh uh, Dewi mengatakan bahawa uh, penyeliaan pengajaran adalah bertujuan untuk memimpin guru-guru untuk memperbaiki pengajaran, menggalakkan perkembangan profesionalisme guru-guru dan seterusnya uh, sesuai dengan cikgu kan? Uh, katakan mereka uh, mengajar tetapi sebenarnya adakah mereka mencapai objektif yang disasarkan? Isu kajian iaitu penyeliaan pengajaran era COVID-19. Seterusnya adalah permasalahan kajian perubahan peranan pemimpin pengajaran yang kedua, pertukaran model penyeliaan pengajaran secara mendadak dan seterusnya kurang kemahiran menggunakan medium teknologi. Objektif kajian. Okey, ada tiga objektif kajian iaitu objektif yang pertama, kita nak kena pasti peranan yang perlu dimainkan oleh pemimpin pengajaran era pandemik COVID-19. Apa peranan dia? Objektif yang kedua, kita nak tengok strategi penyeliaan pengajaran yang dilaksanakan uh, dalam era pandemik Covid-19. Seterusnya, objektif yang ketiga, kita nak kenal pasti cabaran ah, yang dihadapi untuk melaksanakan penyeliaan pengajaran era pandemik Covid-19. Okey, uh, kita ada tiga ah uh, dapatan kajian ya. iaitu yang pertama adalah mengenal pasti kaedah penyeliaan pengajaran yang bersesuaian dalam era Covid-19. Sudah so, pastinya kita tahu bahawa uh, kaedah yang bersesuaian adalah secara maya ataupun secara dalam talian. Uh, dan ada juga dikendalikan dalam bentuk gabungan. Okey, kombinasi di antara maya dan juga face to face ataupun bersemuka ya. Okey di sini kalau kita lihat uh, penyeliaan dilaksanakan secara individu uh, dan ada juga dilaksanakan secara berkumpulan menggunakan uh, kaedah maya. Okey, uh, strategi yang digunakan adalah WhatsApp, Telegram, uh, email, telefon, yeah? SMS, Google Form, Microsoft Teams, Zoom, Google Meets. Dan Webex ya. Di antara yang famous. Begitu juga dengan kepimpinan pengajaran lebih kepada menggunakan model ataupun ciri kepimpinan digital. Seterusnya, dapatan kajian adalah berkaitan dengan Menerpasti peranan pemimpin pengajaran dalam era COVID-19. Okey pastinya peranan adalah berkaitan dengan dialog ya untuk mengenal pasti uh, pandangan, kebimbangan, cadangan penyelesaian ya yang perlu dilakukan oleh guru-guru, uh, pemimpin pengajaran sekolah bersama-sama dengan uh, pasukan uh, pemimpin daripada uh, pendidikan daerah ya. Di samping itu uh, latihan dan uh, bimbingan juga diberikan Uh, kepada guru-guru dan juga pelajar bagaimana nak uh, melaksanakan eh, uh, apa pengajaran dan pembelajaran dan dengan menggunakan uh, maya ini ya eh, secara dalam talian. Di samping itu memberi tumpuan kepada maklum balas antara guru dan juga penyelia yang dilakukan oleh Gaman ya eh, dan uh, Rusdiana. Seterusnya adalah uh, berkomunikasi uh, pemimpin telah memilih Uh, kaedah panggilan telefon dan juga mesej yang dihantar kepada guru-guru uh, ya uh, untuk uh, melihat uh, proses pelaksanaan tugas itu dilaksanakan uh, dengan dengan baik ya dan aa uh, menzahirkan penghargaan kepada guru-guru uh, di atas komitmen mereka. Dapatan kajian yang ketiga adalah berkaitan dengan cabaran yang dihadapi oleh pemimpin pengajaran dan juga guru-guru ya -guru, eh, dalam uh, berhadapan dengan pandemik COVID-19 uh, kita lihat dekat sini adalah masalah uh, pengetahuan teknologi uh, bukan sahaja kepada pemimpin pengajaran tetapi juga kepada guru dan juga pelajar uh, seterusnya adalah kemahiran mengajar secara dalam talian uh, dapatan daripada Hakim Fendi berserta rakan-rakan pada tahun 2021 menunjukkan bahawa hanya 50% guru yang menggunakan peranti digital seperti Google Classroom, Google Meet dan juga Zoom dan kebanyakannya mereka menghantar tugasan kepada pelajar dengan menggunakan WhatsApp. Yang seterusnya adalah masalah keterbatasan peranti teknologi pelajar. Cabaran seterusnya adalah berkaitan dengan fungsi ruang pembelajaran digital yang mana uh, pengetua masih uh, dalam uh, penggunaan ruang digital yang minimum ini adalah hasil dapatan daripada Yusuf dan rakan-rakan pada 2019 uh, seterusnya masalah kesediaan sekolah menjalankan kelas dalam talian mereka kurang bersedia ya iaitu sebanyak 52.2% manakala tidak bersedia pula adalah 34% yang telah diperolehi dalam kajian RIS pada tahun 2020. Seterusnya masalah kelemahan pengendalian kelas dalam talian iaitu berlaku penurunan kadar penyertaan murid sebanyak 52.63%. Cadangan kajian adalah latihan diberikan mencukupi eh, kepada Pemimpin penyeliaan a pemimpin instruksional ya guru-guru dan juga pelajar ya dalam mengendalikan teknologi ya begitu juga dengan kolaboratif perlu dipertingkatkan iaitu dalam pelbagai organisasi dan pelbagai kepakaran seterusnya adalah PLC perkongsian amalan terbaik dalam kepimpinan dan juga perkongsian amalan terbaik dalam PDP dan akhir sekali adalah sokongan. So sokongan yang perlu diberikan oleh pemimpin uh, penyeliaan uh, ialah dalam bentuk sokongan teknologi, sokongan uh, pembangunan profesionalisme berterusan dan sokongan PDP. Akhir sekali ialah conclusion ataupun kesimpulan. Di sini bolehlah kita uh, menyatakan bahawa penyeliaan pengajaran dalam era COVID-19 itu haruslah diteruskan uh, secara dalam talian ya. Uh, kerana uh, kita hendak memastikan bahawa kualiti PDPC itu, uh, kualiti pengajaran dan pembelajaran itu dapat dikekalkan dengan memberi pelbagai bentuk sokongan iaitu sokongan latihan kolaboratif mengikut kepakaran dan sokongan sumber pendidikan. Kekangan dan cabaran yang dihadapi perlu ditangani secara positif agar hala tuju pendidikan negara tercapai dan murid tidak menghadapi masalah keciciran. Okey, sekian saja uh, pembentangan kajian saya pada hari ini. Uh, sekian, uh, terima kasih dan uh, kita buka kepada sesi soal jawab.